Ucapan bro, ucapan. Weh, hari ni kita lambat sikit. Sebab seorang member tu dia terkandas eh. Okey. Okey, poket nak tukar, nak subi semualah. Jadi kita orang terseksa kat sini eh, menunggu dia lah. Okey. Aduh, Kamal Noob. Kamal Noob. Okey, ini John dari Kayu Ara. Tu. Asrap, Asrap. Ada sekedar komen tak? Okey, tak ada. Kawan, kawan, kawan emosi. We'll be right back.
Sometimes we find things we're not looking for, and we lose the sense of reason. Sometimes we lose what we are caring for, and then face the day without them. My life, my home, my you. Sometimes we fail to say how hurt we are when the world I'm
Kek Niaga, Kek Niaga. Malam daripada Kangar. Ha. Tidur dekat apa? Homestay. Di home. Ha. Habis sekarang ni kat Padang Besar nak beli barang apa bagian semua. Lepas tu kita balik kat Okay. Now kita kat dalam ni dah. Dalam. Ini ya dalam dia macam ni bentuk dia. Kau nak cari apa? Chelsea, MU, Noob, Liverpool out, Chelsea Noob. Semua ada dalam. Semua ni. Ada dalam ni. Kita cari Chelsea apa? LA punya. LA Galaxy. Oh, cantik. Dia sokok ni. Dia pergi. Oh, dia sokok lah. Dia pergi. Beli, dia kata beli. Mas, mas. Mas, mas, mas. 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 Awet. Mas. Depan. Jom. Sampai tak terkata-kata, memang sempur lah. Terbaik. Out. Tak laju. Baik punya tau. Baru. Tengok ni. Hei, ni. Apa? Ni benda apa ni? Ni brand apa ni bro? AGV tu. Rossi punya. Apa Rossi? Aduh. Nampak 1,000 ni kat 1,000 ni, man. 1,000? Panas ni, baru kat baju ni. Ni kau panas.